platform. Alright, so just to recap, kita dah cover first five chapters untuk MGT300. Okay, so the first 5 chapters ni dia diletakkan di bawah satu unit yang sama, iaitu Achieving Business Success. So saya nak recap balik, daripada chapter 1 kita dah belajar pasal business driven technology, and chapter 2 we learn about identifying competitive advantages, yang kita tengok kelebihan berbanding dengan pesaing-pesaing di dalam sektor ataupun industri yang sama dengan syarikat kita. And then chapter 3 we learn on strategic initiative for implementing competitive advantage. Yang kita belajar pasal SCM, CRM, ERP dan BPR tu. And then the next chapter kita dah belajar on chapter 4, measuring the success of strategic initiative. Macam mana kita nak measure strategic initiative yang kita dah amalkan. Kalau masih ingat, saya ada explain on benchmarking dan juga pasal-pasal matrix yang ada, SCM matrix, CRM matrix, dan juga bagaimana BPR dan ERP digunakan digunakan pada masa yang sama dan digunakan dari segi balance scorecard. Okay, so setelah kita dah complete chapter 4, kita belajar berkaitan dengan organizational structure supporting strategic initiative, yang pasal CIO, CTO, CPO, CSO dan juga CKO. Kiranya role-role di dalam sesebuah organisasi yang berkaitan dengan teknologi. Okay, so for the first 5 chapter kita dah cover, which means achieving business success is already completed. Now we are moving to the second unit, which is exploring business intelligence. Okay, so for the first chapter untuk unit kedua ni adalah chapter 6, which is valuing, viewing and protecting organizational information, which we are going to learn today. So this is the learning outcome. There are 4 learning outcomes we are going to achieve by the end of this chapter. The first one is to describe the broad levels, formats and granularities of information. And then we are going to differentiate between transactional and analytical information. Then we are going to list, describe and provide an example of each of the 5 characteristics of high quality information. Kita akan tengok apakah yang dimasukkan dengan ciri-ciri sesebuah maklumat yang dikatakan high quality ataupun tinggi kualitinya. And then we are going to assess the impact of low quality information on an organization and the benefits of high quality information on an organization. Okay, so this is for introduction. Information is everywhere in an organization. Maknanya dalam sesebuah organisasi, tak kira lah dalam sebuah syarikat ataupun di mana-mana lah. Kalau kita tengok secara generalnya, information ataupun maklumat ni boleh dikatakan berada di mana-mana. Even though sekecil-kecil satu situasi sekalipun, kita akan berurusan dengan maklumat. Employees must be able to obtain and analyze the many different levels, format and granularities of organizational information to make decision. Kiranya maklumat-maklumat yang kita perolehi ataupun maklumat yang kita ada, dia ada pelbagai level ataupun dia ada pelbagai peringkat, dia ada dalam pelbagai bentuk, format dan juga dari segi singularities ataupun dari segi unit sesebuah maklumat tersebut, kita akan gunakan in order for us to make decision for our organization. Kiranya apa yang nak ditekankan di sini in terms of information dalam dunia teknologi, it is very important and we need to take every important information into consideration in making decision. Kiranya setiap apa yang kita buat, kita kena pastikan maklumat-maklumat yang kita perolehi dan kita analisa tu kenalah berkualiti dan juga boleh menyumbang kepada keputusan yang bakal kita buat. Successfully collecting, compiling, sorting and analyzing information can provide tremendous insight into how an organization is performing. Kiranya dari segi bagaimana kita nak kumpul maklumat, kita nak sekalikan maklumat itu ataupun kita nak compile, maksudnya kita nak jilidkan information tersebut dan juga kita nak sort
bagaimana kita nak susun information yang kita ada, dan juga bagaimana kita nak menganalisa maklumat tersebut supaya ia boleh menjadi satu insight atau satu maklumat yang mempunyai data-data yang penting yang boleh membantu sesebuah organisasi dalam menjalankan operasi dengan berkesan. Alright, so in terms of information, in MGT300, kita akan tengok information in terms of 3 types of information, which is, the first one is information levels. It includes individual, department or enterprise. Okay, so untuk gambaran secara general, secara meluas, kita akan tengok dari segi information levels. Information levels ni dia mengandungi peringkat dari sekecil-kecil individu sehinggalah kepada department until kepada top management ataupun enterprise. It contains individual knowledge, goals and strategies. It also contains departmental goals, revenue, expenses, processes and strategies, and it also includes enterprise revenues, expenses, processes and strategies. Ini kalau awak tengok dalam segitiga information ni, in terms of organizational information, untuk information level ni dia menggambarkan maklumat-maklumat dari segi dalam konteks daripada seluas-luas organisasi tersebut. And then kita move into information formats, which includes document, presentation, spreadsheet or database. Okay, so in terms of format ni, it includes letters, memos, faxes, emails, reports, marketing materials and training materials. It also includes product, strategy, processes, financial, customer and competitor. It also includes a part of business operation, which is sales, marketing, industry, financial, competitor, customer, and order spreadsheet. It also includes customer, employee, sales, order, supplier, and manufacturer database. Okay. Untuk information format ni, dia menceritakan format-format yang berkaitan dengan maklumat-maklumat berkaitan dengan organisasi tersebut. Tak kiralah sama ada dari segi presentation ataupun dari segi Excel sheet ataupun dari segi database yang dimiliki oleh sesebuah syarikat tersebut. Dalam ni dia menceritakan berkaitan dengan format-format yang ada di dalam sesebuah organisasi. And then bila dia turun lagi sampai ke information granularities, untuk information granularities ni dia mengandungi in terms of detailed information, summary and aggregate. Aggregate ni dia dikumpulkan secara dalam jumlah yang besar. Kiranya report ni dia mengandungi berkaitan dengan setiap satu salespersons, product and part, reports for all sales personnel, all products and all parts, or reports across department, organization and companies. Dari segi information granularities, dia menceritakan bagaimana information tu bergantung kepada seseorang individu. Kiranya di peringkat ini, information tu dah turun ataupun di streamline kepada setiap satu individu. Okay, untuk memberi satu analogi yang lebih jelas, saya letakkan contoh UiTM, kampus kita sebagai contoh. Okay, so untuk information levels di peringkat ini, saya nak minta semua student saya untuk gambarkan ini di peringkat UiTM Johor yang mengandungi UiTM Segamat dan UiTM Pasir Gudang. So di sini adalah information levels mengandungi data-data berkaitan dengan individual, department and enterprise. So di sini data-data berkaitan dengan staff-staff di UiTM Johor, bilangan pelajar di UiTM Johor ataupun bilangan pelajar part-time di UiTM Johor. Okay, so ini di peringkat lebih besar. And then di peringkat yang seterusnya setelah di streamline, di peringkat ini dia mengandungi in terms of bagaimana information tu disimpan ataupun dilaksanakan menggunakan format-format yang sedia ada. Okay, saya mengambil contoh lagi UiTM. Di peringkat ni contohnya senarai nama pelajar. Dia menggunakan spreadsheet ataupun contoh-contoh bahan-bahan yang pelajar telah hasilkan, contohnya macam presentation.
menggunakan PowerPoint, itu presentation dari segi presentation, dan ada database pelajar-pelajar yang dijana melalui SIMS, sistem SIMS. Okay, so itu adalah in terms of formats. Okay, seterusnya dalam konteks UiTM juga, UiTM Johor, sampai ke peringkat ni adalah dari, kiranya di peringkat Granulities ni ada dari peringkat awak, iaitu di peringkat student. Contohnya maklumat-maklumat berkaitan contohnya CGPA awak untuk semester ini ataupun semester lepas, dan GPA awak ataupun GPA semasa, and then keputusan SPM awak sebagai contohnya. Itu kalau dalam konteks pelajar. Kalau in terms of granularities of lecturers, di sini adalah maklumat-maklumat yang mengandungi berkaitan report-report berkaitan dengan jumlah pelajar yang diajar ataupun jumlah subjek yang diajar. Itu adalah contoh-contoh untuk levels, format and granularities of organizational information. Dia daripada gambaran besar sehinggalah kepada gambaran individual. Saya harap untuk segitiga ini awak boleh faham ya. Okay, next one kita akan belajar on our second learning outcome, which is to differentiate between transactional information and analytical information. Okay. Transactional information encompasses all of the information contained within a single business process or unit of work, and its primary purpose is to support the performing of daily operational tasks. Kiranya untuk transactional information ni adalah maklumat yang berkaitan dengan sebarang transaksi yang dilakukan di dalam sesebuah perniagaan ataupun dalam kehidupan seharian. Organization capture and store transactional information in database and use it when performing operational tasks and repetitive decisions such as analyzing daily sales report and production schedule. Sebagai contoh, untuk transactional information ni awak kena ingat ini mengandungi maklumat-maklumat berkaitan dengan proses-proses transaksi yang berlaku di dalam operasi bisnes ataupun operasi perniagaan seharian ataupun secara mingguan ataupun bulanan. Sebagai contoh, kalau awak bekerja di organisasi perbankan, kiranya transaksi withdrawing cash from an ATM ni dia akan tergolong di dalam transactional information, sebabnya salah satu transaksi dalam industri perbankan adalah contohnya withdrawing cash from an ATM. Dalam konteks airlines, syarikat transportation melalui udara, iaitu making an online reservation, kita buat booking secara online untuk tempat penerbangan, and then ataupun purchasing stocks. Ini untuk sesiapa yang bermain saham lah, ataupun dalam industri saham ataupun dalam sektor saham lah, sektor jual beli saham. Itu yang dimasukkan dengan transactional information. Okay, so what is analytical information? Analytical information encompasses all organizational information, and its primary purpose is to support the performing of managerial analysis tasks. Analytical information includes transactional information such as external organizational information like market, industry and economic condition. And this type of information is used to make ad hoc decision, and it includes trends, sales, product statistics and future growth projection. Apa yang dimasukkan dengan analytical information ni adalah dia adalah maklumat-maklumat yang boleh dianalisa ataupun yang boleh dijangka. Kiranya kita akan analisa sesuatu maklumat, jadi kita boleh menggunakan maklumat tersebut untuk kita membuat jangkaan, contoh jangkaan trend ataupun jangkaan jual beli ataupun jangkaan sales in terms of product distribution. Jadi itu adalah analytical information, itu maklumat-maklumat yang mengandungi numbers dan juga graph lah. Itu bezanya transactional information dan juga analytical information. Now we are going to learn on the value of timely information.
kita akan belajar bagaimana bermaknanya information yang timely. Timely ni bertepatan dengan masa yang diperlukan. Timeliness is an aspect of information that depends on the situation. There are two examples of timely information, which is the first one is real-time information. Okay, real-time information dia immediate and up-to-date information. Kiranya untuk real-time information ni dia ada selalulah information berkaitan dengan contohnya sebagai contoh kalau kita tengok, kalau nak tengok dalam konteks hari ini pada pukul setiap selalunya lah sepanjang pandemik ni kita akan tengok lebih kurang dalam pukul 4 petang hingga 5 petang kita akan dapat real-time information berkaitan dengan jumlah pesakit COVID di Malaysia lah. So itu adalah contoh real-time information. And then a real-time system adalah it provides real-time information in response to query request. Saya bagi contoh yang paling senang untuk kita faham iaitu in terms of Google. Google adalah search engine di mana bila kita post a query ni kita masukkan dalam dia punya search box, buka google.com, kat search box tu kita cari contohnya example of technology in logistics. Bila kita enter tu, dia akan keluar jawapan secara real time. So, Google adalah salah satu yang dimaksudkan dengan real time system. Okay. Sebelum kita teruskan dengan the value of quality information, saya akan beri masa rehat selama 2 minit untuk kita ambil angin sikit ataupun dapat pergilah kalau nak minum air ke ataupun nak refresh yourself. Saya akan kembali dalam masa 2 minit ya. Okay. Terima kasih kerana masih lagi menonton video ni. Kita akan teruskan dengan the value of quality information. What does it mean by the quality information? It is a business decision that are only as good as the quality of the information used to make the decision. You never want to find yourself using technology to help you make a bad decision faster, which means the role of technology should help you make a good decision by having a quality information for us to analyze. So di sini ditanya, do you have any example of a time when you encountered a problem due to low quality information? Okay, so quality information ni apa yang dimaksudkan dengan quality information? Dia hendaklah mengandungi perkara-perkara seperti yang pertama, dia ada 5 characteristics of high quality information.
The first one is accuracy, ketepatan, iaitu are all the values correct? Dari segi maklumat-maklumat yang kita ada, ia hendaklah tepat dan juga mengandungi maklumat yang betul lah. Contohnya, is the name spelled correctly? Nama, contohnya kita ada satu Excel sheet yang mengandungi nama, nak sebagai contoh, database pelajar. So, apa yang dimaksudkan dengan accuracy ataupun ketepatan? Yang pertamanya adalah dari segi adakah nama pelajar di dalam list name dalam spreadsheet tersebut adalah tepat. And then kalau contoh dalam spreadsheet dalam sesebuah organisasi, is the dollar amount recorded properly? Ini in terms of macam mana kita nak kira profit ataupun dari segi modal yang dikeluarkan ataupun dari segi operation seharian. Maksud accuracy di sini adalah maklumat-maklumat di dalam sesebuah database ataupun sesebuah spreadsheet hendaklah tepat supaya kita akan memperolehi satu maklumat yang dikatakan tinggi kualitinya. Kita boleh buat pelbagai benda dengan information yang high quality ni. And the second one is the completeness, iaitu dari segi adakah maklumat tersebut lengkap. Saya bagi contoh yang sama juga dari segi contohnya satu senarai nama pelajar yang mengandungi nama, let's say your matric number, your details, your address, your city, your state or your zip code. Zip code ni adalah awak punya postcode lah. So dalam database yang dikeluarkan tu hendaklah mengandungi maklumat-maklumat yang tepat mengenai awak, student, and then hendaklah lengkap supaya database tersebut boleh dikatakan high quality. So that based on that database, we are able to generate information. And then in terms of consistency, the third characteristic of high quality information is consistency, which is aggregate or summary information in agreement with detailed information. For example, do all total fields equals to the true total of individual fields, which is dari segi kesinambungan sesebuah maklumat. Saya ambil contoh yang sama juga, contohnya dalam senarai nama pelajar, dalam satu, let's say dalam satu row tu mestilah mengandungi maklumat yang berkesinambungan. Sebagai contoh, nama, your matrix number. Tiba-tiba takkanlah kalau maksud tidak konsisten tu, tiba-tiba dekat belakang tu ada maklumat yang tidak berkaitan dengan awak. Contohnya putusan SPM orang lain. So ia tidak konsisten ataupun tidak ada kesinambungan. Jadi untuk memastikan sesebuah database ataupun information tu high quality, it must be consistent. And then the fourth characteristic of high quality information is uniqueness. What does it mean by uniqueness? It is each transaction, entity and event represented only once in the information. Okay. Dalam contoh, saya beri satu contoh senarai database pengguna, let's say Domino's Pizza. Dalam satu database tu, dia hendaklah mengandungi satu sahaja maklumat berkaitan dengan pelanggan tersebut. Apabila berlakunya duplication, contohnya katakanlah dalam database tu ada nama saya tapi Raziman. Bila ada maklumat saya yang kedua itu Raziman B, dia tidak akan menjadi uniqueness, di mana dia ada duplication of the same information. Okay, in terms of duplication ni, dia akan mengandungi masalah bila kita nak generate data nanti. Data tersebut tidak lagi konsisten, dia dah jadi inconsistent and it does not provide uniqueness. Itulah pentingnya uniqueness dalam high quality information, sebabnya dia tidak ada duplication ataupun tidak ada dua maklumat yang sama di dalam satu database. Alright, and the next one is timeliness. What is timeliness? Timeliness is the information current with respect to the business requirement. Okay, apa yang dimaksudkan dengan timeliness ni adalah maklumat yang diperolehi pada certain period of time, iaitu sama ada secara weekly, daily ataupun hourly. Kiranya high quality information ni dia hendaklah disediakan ataupun ada pada masa yang diperlukan.
That is me. That is what is meant by timeliness, iaitu information tu hendaklah berada ataupun updated weekly, daily or hourly, so that we are going to get the information secara real time, secara terus. Okay, so this is a 5 characteristics of high quality information. I hope everyone in my class will be able to learn and understand the 5 characteristics of high quality information. Sebabnya kalau masuk exam, you are able to explain in your own words. But what is important is you faham the five key characteristics of high quality information. Right, so kita akan tengok contoh-contoh maklumat-maklumat yang mempunyai kualiti yang rendah. Yang pertamanya di sini adalah missing information. Ini sebagai contoh saya bagi dalam satu senarai nama dalam spreadsheet ataupun Excel, di mana kita mengumpulkan database. Dalam database ni dia ada maklumat-maklumat, contohnya pengguna. So di sini kita tengok apa yang dimaksudkan dengan low quality adalah dalam database tersebut dia tidak lengkap. Sebagai contoh, dalam kes ID 113 ni, pelanggan yang last name ni adalah tak kira lah Mr. atau Mrs. Smith, tapi kita tidak ada first name dia, jadi dia tidak lengkap. Maknanya dia ada missing information. And then the second one, apa yang menyebabkan dia low quality adalah dia incomplete information. Okay, in terms of data yang kita perlukan adalah street, iaitu nama jalan dia, tak kira jalan rumah ataupun tempat kerja, tapi dia hanya masukkan unit number saja without entering the street name, which leads to the incomplete information. And then there are probability of duplicate information, macam saya explain tadi berkaitan dengan uniqueness. Dia tidak boleh ada duplication, iaitu maklumat yang sama, kemungkinan maklumat yang sama, iaitu Jenny, dan last name dia yang berbeza hanyalah ada huruf S sahaja. Di sini mungkin berlakunya duplication sebabnya data-data yang di sini semuanya sama. In terms of city, state, zip, phone, fax. Dengan email semua data yang sama, yang berbeza hanyalah huruf S ni saja. Jadi mungkin berlakunya duplication ataupun kesilapan dari segi key in data. And then kita akan tengok dari segi potential wrong information. Kita akan tengok are the phone number and fax number the same or is this an error? Kalau tengok dari segi phone number dan juga fax number, selalunya dia mengandungi nombor yang berlainan. Kalau contoh di sini 68, untuk fax number selalunya kita akan menggunakan nombor yang berlainan. Dia jaranglah kita sekalikan untuk phone dan juga fax sebab dia ada dua perkhidmatan yang berbeza. Satu untuk in terms of kita nak bercakap terus iaitu melalui phone, satu lagi kita nak hantar dokumen melalui fax. Ini sebelum ada email secara meluas, kita banyak menggunakan fax di dalam syarikat besar. And then contoh yang kelima berkaitan dengan low quality information is inaccurate information in terms of invalid email. Okay, data yang dimasukkan di sini, ini adalah phone number, dia bukan email. So which means inaccurate information, maklumat yang tidak betul dimasukkan dalam kolom yang salah, iaitu dalam email. Okay, untuk perkara yang keenam, incomplete information, missing area codes. Area codes ni yang di sini. Misalnya kalau macam nombor telefon rumah, kita ada kalau di Johor 07, and then belakang tu nombor telefon 381, contohnya macam nombor office saya 381-8589. Okay. Kalau contohnya di Kedah 03, dia mulakan dengan 03. Okay, so itu adalah contoh low quality information. Okay. In terms of understanding of the cause for poor information, there are 4 primary sources of low quality information. Which is, okay, di sini dia menceritakan bagaimana terjadinya low quality information ni. Situasi di mana yang pertamanya, online customer intentionally enter inaccurate information to protect their privacy.
Sebagai pengguna, tambah-tambah melalui platform online ataupun internet, kebanyakan pelanggan dia akan rasa macam takut-takut ataupun dia akan risau dengan dia punya private information. Sebab dia takut dia punya privacy akan diceroboh. Jadi, contohnya macam, macam seseorang pelanggan tu dia nak create Gmail account, instead of dia masukkan first name dan last name dia yang sebenar, akan masukkan nama samaran ataupun nama yang tidak betul lah, tak seperti yang tidak dipaparkan dalam IC. Sebabnya customer online ni selalunya dia ada perasaan ragu-ragu sebabnya banyak kes di mana kebocoran data which leads to the online customer intentionally enter inaccurate information to protect their privacy. Ini dalam situasi pertama yang menyebabkan berlakunya low quality information. Seterusnya, dalam situasi kedua iaitu information from different system have different entry standard and formats. Kalau kita tengok dari segi penggunaan software dan juga tak kira lah apps di dalam kita punya platform, tak kira laptop, dalam iPad, dalam Surface, setiap satu device yang kita pakai ni ataupun apps yang kita pakai dan juga software yang kita pakai, dia mengandungi entry standard dan format yang berlainan. Jadi apabila mempunyai standard dan juga format yang berlainan, maka ada possibility di mana akan berlakunya isu-isu seperti contohnya macam information tu salah key in ataupun salah tafsir yang menyebabkan berlakunya low quality information. Saya bagi contoh, kalau selalunya dalam dua platform operating system, contohnya dalam Mac OS yang digunakan oleh Apple dan juga Windows yang kebanyakan orang pakai, selalunya Word document yang dipakai dalam Windows akan mengandungi masalah untuk kita buka dalam Mac OS. Selalunya. Sebabnya untuk Mac OS dia punya Word app sendiri. Jadi untuk kedua-dua operating system ni, OS ni, dia menggunakan sistem dan juga standard yang berlainan. Jadi hal ini akan menyebabkan berlakunya low quality information just in case kalau kedua-dua platform ni diguna pakai secara serentak dalam satu transaksi. Untuk contoh yang ketiga adalah call center operators enter abbreviated or erroneous information by accident or to save time. Saya bagi contoh di sini call center, kalau contohnya macam kita buat lodge report. Kalau report ni berkaitan dengan servis, selalunya kalau kita dengar memang berkaitan dengan Astro lah. Sebabnya kalau Astro asal hujan je mesti ada problem. So apa yang kita lakukan, kita akan angkat telefon dan call customer service ataupun call center Astro untuk kita lodge our report. So apabila kita call operator, kita bila dah dapat and then kita ceritakan masalah kita, call center operator tu pada masa tersebut mungkin sedang mengalami masalah ke, ataupun ada personal problem ke, ataupun mungkin hari itu bukan hari yang elok untuk dia, ataupun berlakunya situasi yang menyebabkan dia tidak dapat fokus. Jadi information yang kita sampaikan, report yang kita sampaikan tu bila dia lodge di dalam komputer, mungkin dia telah masukkan benda yang tidak sama dengan apa yang kita cuba masukkan. Okay, so di sini akan berlakunya misinformation yang seterusnya akan mendorong pada low quality information situation. Sebabnya berlakunya misinformation. Okay, untuk situasi yang situasi keempat iaitu third party and external information contains inaccuracies and errors. Apabila kita dalam sesebuah syarikat, kita akan banyak berhubungan dengan pihak-pihak luar dan juga pihak-pihak dalaman syarikat. Jadi apabila melibatkan third party ataupun external punya parties, of course dia akan ada berlakunya inconsistency. Sebabnya bila kita dah deal dengan ramai orang, lebih ramai pihak yang terlibat dalam kita punya operation seharian, lebih banyak opportunities untuk berlakunya inconsistencies ataupun inaccuracies of information yang seterusnya akan menyebabkan berlakunya kesilapan.
Okay, so di sini adalah four primary sources of low quality information. Contohnya empat situasi yang telah menyebabkan berlakunya poor information and low quality information situation. Okay, so hasil daripada berlakunya low quality information ataupun setelah kita dapat maklumat-maklumat yang rendah kualitinya, dia akan dari segi bisnes ataupun proses-proses pelaksanaan sesebuah transaksi perniagaan, dia akan menyebabkan potential business effects resulting from low quality information. Di mana di sini disenaraikan ada 6. Yang pertama, inability to accurately track customer. Apabila kita tidak ada satu database yang tidak lengkap dan tidak tepat, iaitu low quality, kita sebagai sesebuah organisasi ataupun syarikat tidak berupaya untuk nak track balik customer kita. Contohnya berlakunya contohnya macam e-commerce platform. Kalau dia tak ada database yang mengandungi kita punya alamat, let's say kalau tersalah hantar barangan, bila kita nak trace balik ataupun kita nak track balik detail customer tu, tetapi dalam database sesebuah syarikat tu tidak lengkap, menyebabkan sesebuah syarikat tersebut tidak dapat melaksanakan operasi dengan tepat lah. And then the second one is difficulty identifying valuable customer. Okay, saya bagi contoh. Bila kita tidak ada satu database yang tepat ataupun information yang komprehensif, kita tidak dapat buat analisa dan mengenal pasti mana customer-customer yang returning customer. Contohnya, customer yang sebelum ni pernah beli and then dia berpuas hati dan dia kembali lagi. So, bila kita ada information berkaitan dengan customer tersebut, kita boleh identify dia sebagai valuable customer, di mana dia adalah returning customer dan dia merupakan pelanggan yang setia terhadap sesuatu produk setelah dia berpuas hati dengan servis ataupun produk yang dibeli ataupun diterima olehnya. And the third situation leads from low quality information is inability to identify selling opportunities. Bila kita tidak ada database ataupun information yang lengkap, kita tidak boleh mengenal pasti peluang-peluang yang kita boleh membuat perniagaan atau peluang-peluang untuk menjual barangan kepada sektor-sektor ataupun pada target market sesuatu barangan. And then the fourth one will be marketing to non-existent customer. Okay, bila kita tak ada satu maklumat yang lengkap dan juga yang komprehensif, bila syarikat kita sebagai contoh membuat marketing, kita akan buat marketing yang sia-sia sebabnya kita memarketkan produk kita kepada customer-customer yang tidak wujud, di mana mereka sebenarnya tak tengok pun kita punya marketing efforts. Itu adalah salah satu kerugian di mana kita tidak mengguna pakai ataupun tidak mengaplikasikan dari segi pengurusan information yang tepat dan juga komprehensif. The fifth situation, which is difficulty tracking revenue due to inaccurate invoices. Ini in terms of documentation, di mana invoices yang kita hantar ataupun kita terima daripada pelanggan ataupun daripada perkhidmatan yang kita gunakan, maka kita tidak dapat nak track balik kita punya revenue sebabnya data-data yang dinyatakan di dalam documentation itu tidak tepat. Itulah pentingnya kita kena memastikan kita punya information management, and the way we view valuing and protecting organizational information is important. Sebabnya perkara-perkara seperti inilah kita nak elakkan daripada berlakunya situasi-situasi yang saya nyatakan tadi. And the last one will be inability to build strong customer relationship. Okay. Saya bagi contoh, kalau awak pernah subscribe ataupun jadi membership terhadap sesebuah brand, saya bagi contoh lah, dari segi perfume, contohnya Body Shop. Kalau awak pernah register sebagai membership, selepas awak register, awak akan dapat macam some sort of reward. Contohnya macam lepas awak beli perfume yang bernilai 150, awak akan dapat rebate
cash rebate sebanyak RM15 yang akan ditolak daripada your next purchase, which is in a way sebenarnya the brand body shop tu dia tengah build strong customer relationship, sebabnya dalam apps yang dia minta kita register dan jadi membership tu, dia sebenarnya sedang mengutip kita punya information untuk dia masukkan dalam database so that they are able to build strong customer relationship. Sebagai contoh. Okay, so as a summary, we have learned about chapter 6, and hopefully we are able to assess the impact of low quality information in an organization and the benefits of high quality information on an organization. Using the wrong information can lead to making the wrong decision. Bila kita tak ada information yang tepat dan juga information yang salah, akan menyebabkan result yang kita buat ataupun decision yang kita buat tu adalah salah. Itulah pentingnya di mana analisa sesebuah maklumat dan juga dari segi bagaimana kita menggunakan maklumat tersebut adalah sangat penting. Making the wrong decision can cost time, money and even reputation. In terms of doing business or doing your job, we need to make the right decision so that we can save time, money and reputation. The business decisions are only as good as the information used to make the decision. Low quality information leads to the low quality business decision. Apabila kita ada maklumat-maklumat yang tidak tepat dan juga rendah kualitinya, akan menyebabkan kerugian kepada organisasi kita. High quality information can significantly improve the chances of making a good business decision and directly affect an organization's bottom line. Itulah pentingnya pengurusan maklumat dan juga bagaimana kita menggunakan maklumat tersebut supaya ia boleh menjadi high quality information yang berguna kepada kita punya syarikat ataupun organisasi, so that the organisation are able to make good and sound decision so that the business can keep on going and generating revenue and akan mendatangkan keuntungan. Okay, so untuk chapter 6 kita dah cover and we are going to learn on chapter 7. There are two parts of chapter 7, 7A and 7B di dalam kelas tutorial kita. Saya akan post video untuk minggu ini. Kita takkan ada live class. Saya akan post video untuk chapter 7 pada kelas tutorial nanti. So for this week, we are going to learn on chapter 6 and chapter 7. And I'm going to finish chapter 8 on next week. And kalau ada apa-apa soalan berkaitan dengan chapter 6, let's say kalau awak masih kurang faham ataupun masih lagi tidak jelas, boleh WhatsApp saya, boleh contact saya. And then kalau in terms of your group work and your individual assignment, boleh juga WhatsApp saya sentiasa available. You can always WhatsApp me and saya akan cuba untuk bantu awak sehingga awak boleh perform untuk subjek MGT300 ni ya. Alright, so I